TV KPM. Murid-murid kenali tumbuhan, ada akar, batang, daun dan bunga. Wahai murid-murid, jika ingin tahu apa fungsi akar, mari belajar. Apa khabar kawan-kawan? Anda sedang menonton slot Prasekolah di Didik TV KPM bersama saya, Shamira Nazir. Di mana pada hari ini kawan-kawan, kita akan belajar satu mata pelajaran yang sangat menyeronokkan, iaitu sains awal untuk murid-murid prasekolah dengan tajuknya Pokok Bunga Saya. Dan hari ini di studio kita ada seorang guru yang sangat ceria dan merupakan seorang guru cemerlang prasekolah, iaitu Cikgu Azlinda Muhammad Nuruddin. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Apa khabar Cikgu? Baik, alhamdulillah Mira. Baiklah, sebelum kita teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini, tak lupa juga di studio turut serta bersama dengan kami Cikgu Juru Bahasa Isyarat, iaitu Cikgu Nabila alias dari SMK Sungai Layar, Sungai Petani, Kedah. Apa khabar Cikgu? Baiklah, terima kasih Cikgu kerana sudi bersama dengan kami untuk hari ini. Okey kawan-kawan, hari ini kan kita nak belajar mata pelajaran kita sains awal dengan tajuknya Pokok Bunga Saya. Menarik tu. Apa yang kita nak belajar hari ini Cikgu? Baiklah Mira dan murid-murid semua, kita akan belajar membuat penerokaan ke atas tumbuh-tumbuhan, di mana Mira dan murid-murid semua akan mengenal pasti bahagian tumbuh-tumbuhan. Mira nak tahu tak? Nak, Cikgu. Murid-murid, mari kita belajar sama-sama. Jadi Mira, mari kita sama-sama lihat slide yang Cikgu telah sediakan. Okey, tajuk yang macam Mira cakap, Pokok Bunga Saya. Tapi sebelum tu Mira, marilah kita belajar apa itu tumbuhan. Mira tentu nak tahu kan? Murid-murid mesti nak tahu juga apa itu tumbuhan. Baiklah. Ha, Mira, seperti manusia dan haiwan, tumbuh-tumbuhan juga adalah benda hidup. Jadi, semua benda hidup memerlukan air dan makanan. Begitu juga tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan memerlukan air, cahaya matahari dan karbon dioksida untuk terus hidup dan membesar. Ha, sekarang Mira dah tahu tak? Tahu, apa itu tumbuhan? Yeah. Ha, jom kita kena pasti pula apa antara jenis-jenis tumbuh-tumbuhan. Okey, kita lihat di sini. Okey, yang pertama Mira, ada tumbuh-tumbuhan yang berbuah. Contoh pokok kelapa. Yang kedua Mira, ada tumbuhan yang berbunga. Contoh seperti bunga matahari. Dan yang ketiga, ada tumbuh-tumbuhan yang berdaun hijau seperti rumput. Jadi Mira, kita dah belajar kan? Boleh tak Mira padankan perkataan dengan gambar di hadapan Mira? Yang pertama tu gambar apa? Wah, yang pertama ni, sebelum tu cikgu, sebelum kita tengok gambar apa, Mira tunjuk dulu apa jawapan kita. Boleh ke cikgu? Boleh. Okey. Ini pokok kelapa. Tapi gambar ni, tadi cikgu pesan ini pokok yang berbuah. Betul cikgu, pokok kelapa. Betul. Pokok kelapa tu contoh tumbuh-tumbuhan yang berbuah. Okay, seterusnya Mira. Baiklah, yang seterusnya, yang kedua Mira ada di sini ialah bunga kuning. Bunga tersebut berwarna kuning. Boleh letakkan di gambar tersebut? Boleh. Jadi gambar ini ialah bunga kuning kan cikgu? Ya, ini contoh tumbuh-tumbuhan yang berbunga.
Okey, yeah. Seterusnya. Yang ketiga, seterusnya, dia berwarna hijau lah, cikgu. Ha, kalau berwarna hijau ni, tadi cikgu Azrin dah pesan, namanya ialah rumput. Betul, Mira. Rumput adalah contoh tumbuh-tumbuhan yang berdaun hijau. Ya, yeah, baiklah. Mira akan tampakkan di sini, cikgu. Okey. Baiklah, cikgu. Okey, jadi Mira dah belajar, dah kenali apa itu tumbuh-tumbuhan dan beberapa contoh jenis tumbuh-tumbuhan. Ya, yeah, wow, bestnya. Akhirnya Mira faham dan Mira yakin kawan-kawan dekat rumah pun mesti dah dapat bezakan antara tumbuhan berbunga, tumbuhan berbuah dan juga tumbuhan hijau. Kan, Cikgu Azrinda? Yeah. Baiklah, kita akan berhenti berehat seketika tetapi jangan ke mana-mana kerana selepas ini, Cikgu Azrinda akan kongsikan lebih banyak aktiviti yang menarik hanya di slot Prasekolah Didik TV KPM. TV KPM. Wahai kawan-kawan, apa fungsi akar? Jika ingin tahu, mari belajar. Wah, hari ini kita dalam slot Prasekolah. Kita nak belajar tentang pokok bunga saya bersama-sama Cikgu Azlinda. Baiklah Cikgu, di segmen ini apa aktiviti yang kita nak lakukan Cikgu? Baiklah Mira dan murid-murid semua. Okey, sekarang kita akan belajar. Contohlah cikgu bagi contoh dulu ya. Kita ni manusia Mira. Okey, manusia macam kita ada anggota badan. Begitu juga tumbuh-tumbuhan. Jadi kita akan belajar, mari kita sama-sama lihat. Okey. Cuba kita lihat di sini. Kita akan belajar mengenal pasti bahagian tumbuhan seperti yang pertama, daun, batang, akar, bunga dan buah. Okey, Mira dah bersedia? Dah bersedia cikgu. Okey, murid-murid, mari kita sama-sama belajar. Okey, kenali bahagian tumbuhan. Yang pertama, kita akan kenali bahagian daun. Okey, di tumbuhan ni ada satu bahagian namanya daun. Bahagian tumbuhan ni, daun ini digunakan untuk membuat makanan, Mira. Makanan yang dihasilkan oleh daun digunakan oleh bahagian tumbuhan yang lain. Okay, yang pertama kita belajar apa ni, Mira? Daun. Okey, pandainya. Okey, yang kedua, pada bahagian tumbuhan, ada satu bahagian dinamakan batang. Okey, batang ni fungsi dia untuk mengangkut makanan yang dihasilkan oleh daun tadi ke semua bahagian tumbuhan. Dan yang kedua, Mira, batang juga berperanan untuk mengangkut air dan nutrien daripada akar ke bahagian daun. Dia ada dua fungsi ni batang. Okey. Kita kenali yang nombor tiga, Mira. Ini, cikgu. Ha, cuba Mira teka. Ini apa? Wah, ini dia macam menjala lah, cikgu. Ha, apa tu? Ini ialah akar. Okey, akar. Baiklah, Mira. Akar ni pula berperanan untuk dia menyerap air dan nutrien daripada tanah. Okey? Okey, di samping itu, akar ni juga dia menyokong pokok dan dapat mengelakkan pokok daripada tumbang. Cuba Mira bayangkan kalau kita tak ada akar, apa jadi pokok tu? Kalau tak ada akar, mesti pokok tu akan mudah tumbang kan cikgu dan bergoyang. Betul, tapi kalau tak ada akar, tentulah pokok tu tak ada dapat makanan lah. Matilah akhirnya. Yeah. Okey, yang keempat. Cuba kita lihat ya. Ha, ini Mira mesti suka. Apa ni Mira? Wah, ini saya suka cikgu. Dia penuh dekat kepala saya ni. Ini ialah bunga. Bunga ini yang cikgu bagi contoh dia berwarna kuning. Kalau kat depan Mira ada pelbagai bunga berwarna warni. Okey, bunga ni adalah bahagian pembiakan tumbuhan. Okey, bunga ni kan Mira akan bertukar menjadi buah dan seterusnya bertukar menjadi biji benih. Bunga dengan buah ni dia
saling berkaitan kerana cuba lihat yang kelima pula. Uh-huh. Ha, ni cikgu bagi contoh buah apa ni? Ini buah tomato. Ha, ni buah tomato. Okey. Buah ni untuk pembiakan tumbuhan. Dan bunga tadi dia akan bertukar menjadi buah ataupun dia akan jadi biji benih. Ha, jadi boleh tak Mira sebutkan semula lima bahagian tumbuh-tumbuhan yang cikgu dah ajar tadi? Oh, boleh cikgu. Yang pertama? Yang pertama ialah daun. Okey, betul. Hmm. Yang kedua? Yang kedua ialah batang. Pandai. Hmm. Yang ketiga? Yang ketiga akar. Akar, betul. Yang keempat? Yang keempat bunga. Bunga. Dan akhir sekali? Yang kelima ialah buah. Ha, jadi kita ada lima bahagian tumbuh-tumbuhan yang kita dah belajar satu persatu fungsi dia. Okey, jadi Mira boleh tak bantu cikgu untuk memadankan perkataan pada gambar dengan betul? Kalau kita lihat gambar yang pertama tu gambar apa Mira? Baiklah, gambar yang pertama ni kan cikgu, ini dia berwarna hijau lah cikgu, macam gambar daun. Ha, Mira ingat tak apa fungsi daun tadi? Ha, fungsi daun untuk menyerap air kan cikgu? Menyerap air? Ataupun tempat disediakan makanan? Ya cikgu? Ataupun daun tu tempat proses pemakanan? Jadi boleh Mira letakkan di hadapan? Boleh. Baiklah, ini ialah daun. Pada daun ni bahagian makanan untuk tumbuh-tumbuhan dihasilkan. Oh. Okey, Mira bertampal. Baiklah, Mira akan tampalkan di sini. Ini daun. Yang kedua tu gambar apa Mira? Oh, yang kedua ini gambar dia berwarna coklat. Dia ialah batang. Betul. Ada dua tadi tugas batang. Apa yang pertama Mira ingat tak? Tak silap Mira, untuk mengangkut nutrien kepada tumbuh-tumbuhan. Mengangkut makanan yang dihasilkan oleh daun tadi ke bahagian tumbuh-tumbuhan yang lain. Sebab tadi kan kita kata tumbuh-tumbuhan adalah benda hidup. Jadi batang ni dia akan mengangkut makanan yang dihasilkan daripada daun ke bahagian-bahagian tubuh dia yang lain. Okey, yang kedua tadi? Ini yang kedua ialah dia angkat air dari akar ke bahagian-bahagian lain. Jadi dua peranan batang pada tumbuh-tumbuhan. Jadi boleh Mira bantu cikgu? Ini ialah batang. Jadi Mira akan tampalkan di sini. Okey. Baiklah cikgu. Yang ketiga itu apa? Yang ketiga ni ia panjang kan cikgu? Ini ialah akar. Biasanya akar ada di mana? Akar ada dekat dalam tanah. Betul. Okey, boleh letak kat situ. Baiklah, biar akan tampakkan fungsi di sini. Dia di antara dia menyerap air, nutrien kan daripada tanah. Dan di samping itu akar juga dia menyokong tumbuh-tumbuhan supaya dia boleh tumbuh dengan besar dengan baguslah, semakin membesar tumbuh-tumbuhan tersebut. Okey, yang keempat. Baiklah, yang keempat. Wah, ini Mira dah ramai kawan-kawan suka ni cikgu. Cikgu pun suka. Apa itu? Ini ialah bunga. Bunga. Okey. Bunga ni tempat pembiakan. Dia boleh jadi bertukar menjadi buah ataupun biji benih. Okey, boleh letakkan di hadapan. Di sini. Ini ialah bunga. Akhir sekali. Akhir sekali ialah buah. Itu contoh buah apa yang cikgu bagi tu? Ini contohnya ialah buah apa murid-murid? Mira dengar jawapan mereka cikgu. Apa? Buah tomato. Betul. Boleh letak di situ. Okey, Mira akan tampakkan di sini buah tomato. Okey. Jadi boleh Mira ulang semula lima bahagian tumbuh-tumbuhan yang Mira belajar pada hari ini. Yang pertama? Yang pertama ialah daun. Yang kedua? Yang kedua ialah batang. Yang ketiga? Yang ketiga akar. Yang keempat? Yang keempat bunga. Dan akhir sekali? Dan akhir sekali yang kelima ialah buah. Okey, jadi itulah yang kita dah belajar mengenal pasti lima bahagian pada tumbuh-tumbuhan Mira. Wah, rupanya
tumbuh-tumbuhan ni setiap daripada bahagian mereka ada fungsi tersendiri, betul. Ya cikgu. Betul. Betul macam kita juga setiap kita ada kepala, kita ada tangan, kita ada kaki, itu kita punya anggota badan. Jadi lima perkara yang Mira belajar tadi itu adalah bahagian tumbuh-tumbuhan. Setiap tumbuh-tumbuhan tersebut ada fungsi-fungsinya. Wah, menariknya. Baiklah cikgu, yang kita ingin berhenti berehat seketika. Kawan-kawan dekat rumah macam mana? Dah faham ke belum? Tentu dah faham kan? Tetapi jangan ke mana-mana tahu, kerana selepas ini cikgu Azlinda akan kongsikan banyak lagi aktiviti yang menarik hanya di slot Prasekolah Didik TV KPM. TV KPM. Pokok bunga saya, ini yang kita belajar hari ini dalam slot Prasekolah bersama-sama dengan Cikgu Azlinda. Baiklah Cikgu Azlinda, di segmen ini kan Cikgu, apa aktiviti yang Cikgu nak kongsikan kepada Mira dan kawan-kawan yang berada di rumah? Baiklah Mira, sebelum tu cikgu nak main teka-teki kat Mira, boleh? Wah, menariknya. Boleh cikgu. Teka-teki tu jawapan tu ada pada Mira. Okey, kita mulakan. Bersedia? Bersedia. Tunjukkan cikgu di mana mata Mira. Di mana mata Mira? Di sini. Betul. Ha. Tunjukkan cikgu di mana mulut Mira. Mulut? Mulut dekat mana kawan-kawan? Mulut dekat sini. Okey, akhir sekali soalan ketiga. Semua betul ni Mira? Okey, akhir sekali di mana pipi Mira? Pipi. Di mana pipi? Pipi ada dekat sini. Okey. Di sini. Jadi Mira tahu kan kat mana anggota badan Mira, betul? Jadi ini kita nak belajar pula di mana tempat bahagian-bahagian tumbuh-tumbuhan. Yang pertama Mira ingatlah tak? Pertama, apa tadi? Yang pertama, daun. Yang kedua? Yang kedua, batang. Yang ketiga? Akar. Yang keempat? Yang keempat, bunga. Akhir sekali? Akhir sekali ialah buah. Sudah pasti Mira dan murid-murid di rumah mesti nak tahu kan kat mana bahagian-bahagian yang Mira sebut tadi, betul tak? Tentu nak tahu, betul? Okey, jadi mari kita sama-sama lihat slide yang telah cikgu sediakan. Baiklah. Ini tajuk kita kan Mira, pokok bunga saya. Okey, kita seterusnya kita lihat. Cuba Mira bagi tahu cikgu, pokok bunga saya ni, pokok bunga cikgu ni bunga apa? Ini kan cikgu, bunga dia macam besar aja cikgu. Warnanya terang. Okey, jadi bunga apa? Bunga matahari. Cuba lihat dekat muka matahari, dekat bunga matahari ni, bahagian apa yang Mira tahu? Bahagian yang Mira tahu, yang pertama Mira nampak ada daun lah cikgu. Ada daun. Lagi? Yang kedua Mira nampak ada batang. Ada batang. Lagi? Lagi ada bunga. Ada tiga kan bahagian tumbuh-tumbuhan yang ada pada bunga matahari. Jadi cikgu nak ajar Mira dan murid-murid lima bahagian tumbuh-tumbuhan. Kita akan gunakan pokok tomato untuk belajar. Kan Mira suka makan buah tomato? Suka cikgu. Mira tahu ke akar dia kat mana? Akar dia dekat dalam tanah ke cikgu? Dalam tanah. Jom kita cuba tengok. Okey. Okey murid-murid jom. Okey kita lihat ya. Ada nombor 1, 2, 3, 4 dan 5. Mari kita pergi satu per satu Mira. Okey nombor 1 kalau Mira lihat itu adalah bahagian tumbuh-tumbuhan namanya ialah bunga. Boleh Mira sebut sekali lagi itu bahagian namanya apa tadi? Bunga. Okey, bunga. Yang kedua? Buah. Buah. Okey. Bunga dan buah ni dia saling berkaitan kerana bunga ni bertukar menjadi buah atau biji benih.
Macam cikgu jelaskan, bunga dan buah tempat pembiakan. Okey, yang ketiga. Daun. Daun. Daun tu warna apa, Mira? Warna hijau. Kalau Mira ingat, daun ni fungsi dia apa? Fungsi daun? Fungsi daun untuk mengambil makanan ke cikgu? Membuat makanan. Untuk semua tempat yang daun ni macam tempat proses pemakanan, Amira. Dia hasilkan makanan untuk dibekalkan kepada bagian-bagian tumbuhan yang lain. Okey, yang nombor empat. Baiklah. Batang. Batang. Batang ni dia ada dua fungsi, Mira. Mira cuba ingatkan. Fungsi yang pertama untuk mengangkut makanan dan nutrien dan juga air. Dia mengangkut makanan dan nutrien dari daun. Dari daun. Disalurkan ke bahagian yang lain. Nombor dua, fungsi batang juga dia mengangkut air yang dibekalkan dari tanah, dia menyerap naik ke bahagian-bahagian lain. Itu dia fungsi batang. Akhir sekali ni Mira paling suka. Suka cikgu? Akar. Suka akar. Suka. Kenapa suka akar, Mira? Kerana kalau tiada akar, pokok tu akan layu. Akar ni penting juga ada punya fungsi kan. Tanpa akar mustahil untuk satu-satu tumbuhan tu dia membesar. Akar yang kukuh dia buat tumbuh-tumbuhan tu terus membesar dengan baik. Okey, jadi kita dah belajar. Pertama tadi apa? Daun. Kedua? Yang kedua ialah buah. Yang ketiga? Yang ketiga bukan daun, yang ketiga ialah bunga. Okey, yang keempat? Yang keempat batang. Yang kelima? Akar. Jadi Mira, boleh bantu tak cikgu dan murid-murid untuk padankan perkataan pada, kalau Mira lihat di sebelah Mira tu ada satu latihan pengukuhan apa yang kita belajar hari ini. Jadi Mira, cikgu sebut dia punya arahan, boleh? Boleh cikgu. Okey. Arahan dia, sebut bahagian tumbuhan dan labelkan. Jadi Mira kena ambil satu perkataan kat bawah, sebut dan padankan pada bahagian dengan betul. Baiklah. Yang pertama apa Mira nak ambil? Yang pertama Mira mula daripada atas, boleh ke cikgu? Boleh, boleh. Baiklah, yang pertama Mira nampak kat sini ada warna merah. Jadi itu mestilah buah. Okey, betul. Boleh letakkan di bahagian yang betul. Mira akan letakkan di sini buah. Yang kedua, dia dekat dengan warna hijau. Itu ialah daun. Baiklah, daun. Betul ke cikgu? Kalau kita lihat tadi Mira, boleh tak cikgu cikgu betulkan sikit? Boleh cikgu. Okey, kalau bahagian buah tu dia berada di sebelah betul-betul sebelah Mira. Yang ke atas tu dia adalah yang berwarna kuning. Warna kuning. Kalau kita belajar tadi kan, cuba kita ingat balik. Yang pertama nombor satu tadi bunga. Cikgu. Okey, ini ialah bunga. Okey, yang kedua barulah buah. Mesti Mira suka makan buah. Excited sebab buah dulu kan? Betul, cikgu. Okey, ini ialah buah. Okey, nombor tiga. Yang ketiga di sebelah sini, cikgu. Dia berwarna hijau. Tempat proses pemakanan. Apakah itu? Dia namanya ialah daun. Okey, betul. Boleh letakkan di bahagiannya? Letakkan di bahagian daun. Okey. Yang keempat, fungsinya ada dua tadi. Apa dia? Yang ada fungsi ada dua ialah batang. Okey, betul Mira. Ini ialah batang. Okey, Mira akan letakkan di sini. Dan ini dia yang paling Mira suka tadi. Yang paling Mira suka yang berada di dalam tanah ni, ini ialah akar. Betul. Okey. Baiklah, akar di sini. Kat sebelah tu Mira, sebelah Mira aje. Okey, baiklah di sini. Maafkan saya cikgu. Tak apa, jadi boleh tak Mira sebutkan sekali lagi bahagian tumbuhan dari bunga sampai ke akar. Yang pertama? Yang pertama ialah bunga. Yang kedua? Yang kedua ialah buah. Yang ketiga? Yang ketiga ialah daun. Dan yang keempat? Keempat ialah batang. Akhir sekali? Akhir sekali ialah akar. Betul Mira. Okey, ini fungsi cikgu. Ting, dapat satu markah. Jadi Mira dah berjaya sebut dan labelkan bahagian tumbuhan dengan betul. Baiklah cikgu. Cikgu, memandangkan aktiviti pun sudah kita selesai jalankan cikgu dan kita sudah berada di penghujung kelas, sedikit rumusan daripada cikgu Azlinda. Silakan. Baiklah Mira dan murid-murid semua, kita telah belajar membuat penerokaan ke atas tumbuh-tumbuhan di mana
kita dah belajar mengenal pasti bahagian tumbuhan yang ada lima. Yang pertama, bunga. Yang kedua, buah. Yang ketiga, daun. Yang keempat, batang. Akhir sekali adalah akar. Okey, Mira. Baiklah, terima kasih banyak-banyak Cikgu Azrinda atas perkongsian ilmu pada hari ini. Terima kasih juga kepada Cikgu Jurubahasa Isyarat kita iaitu Cikgu Nabila. Diharapkan ilmu ini memberikan manfaat kepada semua adik-adik yang sedang menonton. Saya Syamira Nazir, teruskan menonton Prasekolah di Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Bye. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih Cikgu. Sudah tahu tak ini apa bunga? Ini daun. Sudah tahu ini apa buah? Ini batang. Sudah tahu dalam tanah ini ada akar. Ye, kita dah belajar kenali tumbuh-tumbuhan. Ye, ye. Hey, jom kita buat lagi.